Terbang rendah si burung nyuri sambil terbang melintas jalan. Pagi yang indah lagi berseri, kedatangan tuan-tuan kami alukan. Kami Nur Aina Batisha binti Muhammad Zambi dan Asmi Humaira binti Rosmaini akan bersama-sama anda pada hari ini di saluran Sutera TV PSS SKL KTP Tekan Utara bersempena program peningkatan profesionalism Guru Besar ProGB Daerah Jeranta Sri 5 tahun 2023. Bagaimanakah situasi di pintu masuk sekolah pada pagi ini? Alhamdulillah, pagi ini sambutan daripada guru-guru besar sekolah lain datang ke sekolah ni amat memberangsangkan. Itu saja. Apakah komentar Tuan tentang sekolah SKL KTP Tekan Utara? Alhamdulillah, apa yang saya nampak, sekolah SKL KTP Tekan Utara sangat menarik lah. Dengan pelajar-pelajar yang bersemangat, guru-guru yang bersemangat untuk mengajar, pelajar-pelajar nampak bersemangat untuk belajar. Tahniah kepada Tuan Guru Besar, tahniah kepada guru-guru, tahniah kepada semua pelajar ke atas kecemerlangan supaya kita semua akan menjadi insan yang cemerlang, gemilang dan terbilang. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Apakah objektif program yang diadakan pada hari ini? Objektif program yang diadakan pada hari ini adalah bertujuan memberi pendedahan dan penyampaian maklumat kepada guru besar dalam daerah Jerantut berkenaan dengan isu-isu semasa yang berkaitan dengan pengurusan kewangan dan ekonomi. Terima kasih. Sekian sahaja laporan kita pada hari ini. Semoga berjumpa lagi di lain hari. Daun selesai permainan budak, bunga melo berbau wangi, petaut tasai bercerai tidak, panjang umur berjumpa lagi.